Dan lain sekali, Bakal Presiden Parti Pejuang Tanah Air Pejuang, Datuk Seri Mukhris Mahdi berharap dapat bekerjasama dengan bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda ataupun Armada, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, sama ada pemimpin muda itu menyertai pejuang ataupun tidak. Bagaimanapun, beliau menegaskan akan menghormati sebarang keputusan yang akan dibuat Syed Saddiq dalam masa terdekat, termasuk kemungkinan penubuhan sebuah lagi parti baru. Tak, yang saya faham mungkin disalah tafsir kenyataan beliau itu. Dia, yang saya tahu, belum lagi membuat keputusan yang jelas. Apa yang disebutkan ialah untuk menggerakkan satu movement, satu gerakan orang muda. Adakah itu akhirnya akan terjemah kepada satu parti politik baru, itu belum tentu lagi. Walaupun begitu, apa juga keputusan beliau, kita harap kita boleh bekerjasama eratlah dengan beliau di dalam pejuang ataupun di luar pejuang.